bersama TV hari ini. Pakatan Harapan PH dengan sokongan kumpulan kleptokrat mungkin kembali menjadi kerajaan jika Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu tidak mengambil pendirian terhadap pemilihan Perdana Menteri baharu. Presiden Bersatu, Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, Malah Bersatu juga menjadi pembangkang dan politik negara terumbang ambing apabila tiada sesiapa memperoleh sokongan majoriti. Saya berfikiran rasional, kerana itu saya telah berbincang dengan ahli-ahli Parlimen Bersatu dan pimpinan Perikatan Nasional PN iaitu PAS, STAR, SAPP dan gerakan serta pucuk pimpinan rakan kita iaitu GPS dan PDS mencalonkan Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri yang baharu.